kalau bahasa Melayu dia ada kata berganda. Kata berganda contohnya macam sayur mayur, riang ria. Tapi bila kita tengok riang ria, dia dua-dua ada makna yang sama. Riang tu happy, ria tu juga ialah joyous, riang ria. Kenapa yang lain semua dia sama makna bila berganda, tapi perkataan suka duka ni dia opposite. Opposite. Oh ya, betul juga. Suka duka. Eh, kenapa macam ni dia totally boleh tak related kan? Cari sampai pergi ke apa ni, adalah beberapa bahan bacaan dan sampai pergi ke temple lah cari. Yes, eh. Rupanya juga adalah perkataan daripada Sanskrit, sebab soka itu melambangkan keriangan, happiness. Duka itu adalah sesuatu yang tidak disukai. Kalau kita lihat sekarang di Singapura pun ada kan Soka Association. Yes, correct. Jadi soka tu maknanya brightness ataupun keriangan ataupun hati yang riang. Soka, soka, S-O-K-A. Tapi duka, D-O-K-A-H-A, duka, duka melambangkan kekecewaan. Melambangkan, dia kira macam konsep syurga neraka lah. Jadi bila diletakkan soka doka, soka doka tu artinya adalah perjalanan kehidupan.